Selamat petang Rosima Simon. Hai, selamat petang semua yang sedang menonton segmen TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Okey kak, clear juga saya punya muka. Mungkin teknikal boleh on dulu sekejap lampu. Cuba kita tengok sebelah kiri ini. Cuba on. Bagus beginilah, baru nampak. Okay, alright. Siapa lagi tu? Dextrolesius. Okay, thank you. Sharon pun ada di sini. Siapa lagi? Kita tengok siapa-siapa yang ada di sini. Kita tengok dulu. One Family. Okay, yang sudah masuk dalam kita punya siaran langsung pada petang ini, boleh kamu orang komen, okay kah tidak suara saya pada petang ini? Clear kah? Jelas kah? Terang kah? Tidak gelap kah? Begitu. Coach Claire pun ada, Fidan Shah, siapa lagi ni? Rosima, thank you Rosima yang say hello tadi, thank you join. Jangan lupa share. Thank you yang sudah like love. Terus saya nampak sini ada derang like, mesti ada love, ada ketupat begitu. Okay, Teacher Farah, thank you so much sudah join, thank you. Ni semua daripada mana ni? Cuba komen. Ada yang dari Penampang, ada daripada mana? Black Ginger, Lawa Baju, thank you so much. Thank you. Siapa lagi? Jerjabi LD. Tidak balik ke Jerjabi untuk merayakan Hari Raya? Okay. Siapa lagi? Daripada LD ada, daripada Penampang adakah yang dekat-dekat sini? Penampang, Kota Kinabalu, mana lagi area sini lah. Ada jual mana ni nak beli? Dia bilang, alamak, PM tepi. PM tepi lah pula. Black Ginger. Nanti kita tanya-tanya kamu WhatsApp saja di mana. Nanti saya akan balas chat kamu orang yang bertanya itu mana nak beli ni. Dia bilang, saya dekat ITCC. Sis dekat ITCC Mall Penampang kah? Iya, sekarang Jabatan Penerangan Negeri Sabah, dia punya HQ berada di ITCC Penampang. Tapi yang berada di Jalan Lintas Kepayan di sana tu, di bangunan Kementerian Komunikasi tu, di situ ada juga penerangan di situ, tapi bahagian penerbitan dan juga gerak saraf lah di situ. Ada dua bahagian di situ, okey. Dan bersama juga dengan RTM ada Bernama, ada Finas juga di bangunan Kementerian Komunikasi situ. Cuma di sini penerangan berada di tingkat 3, okey, tingkat 3 di ITCC Penampang sebaris dengan jabatan pendaftaran. Tapi kadang-kadang ada juga yang tersilap datang ke sini, diorang pikir sini adalah jabatan pendaftaran. Tapi sebenarnya Jabatan Penerangan. Jadi jangan silap siapa lagi ni? Rehat, Fadar Beri, dia bilang. Okey, saya rasa saya boleh kongsikan sudah apa yang saya mau kongsikan pada petang ini. Ini adalah segmen TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah dan hari ini saya berkeseorangan sebab saya punya rakan, dia sudah terbang ke Negeri Sarawak. Bersedia sudah dia untuk berhari raya itu. Saya tidak tahu dia ada masuk ke dalam ini siaran langsung. Hujan ribut, awas. Saya takut ni si hujan ribut ni nama dia. Okey, saya mau kongsikan di sini iaitu tentang Inspo Jabatan Penerangan Negeri Sabah, iaitu satu segmen juga, salah satu segmen oleh Japan Sabah yang di mana dia akan memberikan inspirasi kepada masyarakat mengenai kisah-kisah orang-orang di Sabah. Jadi pada minggu lalu kalau tak silap saya, kita telah bersiaran langsung bersama dengan Nur Fatin Izzati binti Rablin, iaitu Johan Majlis Tilawah dan Hafazan Al-Quran Sabah Tilawah kategori dewasa. Jadi kamu orang boleh dengarkan perkongsian inspirasi beliau tentang perjalanan dalam dunia tilawah, cabaran yang dia lalui serta dia punya kecintaan terhadap Al-Quran lah dalam suasana bulan Ramadan ini. Yang tidak lama lagi, beberapa hari lagi akan habis bulan Ramadan, kita akan menuju ke Hari Raya pula. Jadi sini kamu orang masih sempat lagi untuk menonton siaran ulangan Inspo Jabatan Penerangan Negeri Sabah episod yang pertama. Jangan lupa kamu orang mesti tengok. Dan dia ada juga video pendek, kamu orang boleh saksikan sedikit dia punya sedutan di mana dia menceritakan pasal dia punya cabaran-cabaran yang dia lalui ketika dia join orang bilang Majlis Tilawah dan Hafazan Al-Quran lah sepanjang dia mengikuti
tilawah tersebut. Saya takut saya salah sebut bah. Siau Hai Tantiana, sudah cuti kah atau belum ini? Tantiana ni DJ Titi ada di sini. Dan juga kita berkongsikan juga mengenai kuis teka dan menang di mana Perpustakaan Negeri Sabah Cawangan Tanjung Aru mengadakan teka haiwan dalam kotak sepanjang bulan Mac ini dan rebut peluang untuk memenangi hadiah yang menarik. Esok baru cuti, dia cakap Tantiana. Okey, selamat bercuti DJ Titi. Jadi di mana dia akan bermula dari 1 Mac sehingga 31 Mac. Kamu orang hanya perlu teka haiwan dalam kotak sepanjang bulan Mac di Perpustakaan Negeri Sabah Cawangan Tanjung Aru. Jadi kepada yang berminat, bolehlah ke Perpustakaan Cawangan Tanjung Aru. Jadi kalau kamu datang di sana, ingat-ingatlah ada pertandingan teka haiwan dalam kotak sepanjang bulan ini. Kamu orang boleh bawa kamu orang punya keluarga, anak-anak. Ngam-ngam lagi. Kita sudah cuti sekolah pada minggu ini. Sampai minggu depan ada beberapa hari kan. Jadi ngamlah itu, bawalah dorang pergi Perpustakaan Cawangan Tanjung Aru. Kamu join ini pertandingan teka haiwan dalam kotak. Mana tahu hadiah itu milik anda. Gitu. Okay, Rosima, thank you for the like. Thank you for the like. English sudah saya bercakap di sini. Okey, dan juga saya mau juga kongsikan di sini mengenai segmen Kanomi Sorita, iaitu program inisiatif kerajaan secara santai sambil diiringi dengan lagu-lagu yang menarik ataupun mengimbau kenangan masa lalu ataupun pendengar. Iaitu kita akan bersama dengan DJ Mejo dan juga DJ Titi ya dalam segmen Kanomi Sorita. Tapi pada minggu ini hari Jumaat tidak ada. Tapi tidak apa, kamu orang mesti terus saja mengikuti media sosial Jabatan Penerangan sebab nanti next week hari Isnin pun tidak ada sebab bercuti dan kita akan sambung pada hari Jumaat untuk segmen Kanomi Sorita setiap jam 3 petang ya kawan-kawan. Jangan lupa untuk terus mengikuti segmen Kanomi Sorita juga di TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Okey, yang mau raya-raya ini kan, kamu orang sudah, apa orang bilang, kamu orang sudah berbelanja kah? Coba komen dulu, sudah berbelanja atau last minute berbelanja nih orang bilang ini. Jadi di sini, adakah? Komen-komen dulu. Okey. Nampak ada Pipi di Sipitang. Terima kasih Pipi di Sipitang. Share, like. Okey, saya mau kongsikan mengenai berbelanja dengan bijak pada musim perayaan. Nah, last minute sudah kan kita mau shopping ini. Dari sini, pertama, dia punya tips adalah masa, iaitu elak keluar berkali-kali untuk membeli barangan supaya kita jimat sumber yang ada iaitu petrol. Dan juga masa itu jugalah, terus beli sekali, orang bilang jangan lagi balik-balik mau keluar. Lepas tu elak membeli pada saat-saat yang akhir, itu pun salah satu. Kelang kabut sudah itu. And then beli dan simpan keperluan sebelum harga naik pada musim perayaan. Dan yang paling penting, kita mesti buat senarai apa barang yang kita mau beli. Sebab kalau kita tidak senarai, mau beli apa bila kita berada di tempat, apa orang bilang tempat kedai itu kan, kita macam main ambil saja orang bilang. Kalau macam saya kan, saya pun akan buat senarai apa yang saya mau beli. Jadi, saya tahu apa yang saya mau beli sudah masa saya berada di kedai. Tapi, tahulah kadang-kadang perempuan ni salah satu, kalau saya lah, kalau perempuan ni kadang-kadang itu senarai yang dia mau beli, pandai-pandai dia pergi beli lagi lain. Tapi ini adalah tips di mana kamu orang mesti senaraikan barang yang perlu dia beli. Selesai berbelanja, ampun Jim, sedikit ni tahu dia cakap si pipi dia saya. Betul. Tadi saya baru nampak di status saya punya cousin pun dia ada share di status WhatsApp. Share di status wasabi dia sangat jam di KK sekarang. Mungkin semua pun berbelanja last minute untuk raya. Miss Avin, hai saya baru join. Okay Miss Avin, thank you. Baru join, jangan lupa share dan follow Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Dan juga senarai dia adalah elak barangan yang tidak penting. Kalau tidak penting, jangan beli. Itu maksudnya kehendak sudah tu kalau begitu tu. Putra katak, bagus tu Jem. Awas kau katak. And then beli ikut budget kita lah. Jangan kita beli tidak mengikut budget, nanti diri yang merana. Dan juga tips yang ketiga, buat perbandingan harga. Di mana kamu orang pergi di kedai ini berapa harga dia, di sana berapa harga dia. Jadi baru kamu decide di mana mau beli. Dan simpan buku senarai harga untuk barangan yang kerap dibeli. So ini antara kita mau berbelanja dengan bijak pada musim perayaan. And then kalau panduan berbelanja online pula, yang paling penting adalah semak review pembeli terlebih dahulu dan bandingkan harga. Miss Evin,
mungkin kita boleh rujuk juga di Jabatan Penerangan Negeri Sabah punya orang bilang page muka buku biru untuk mengetahui perkara ini, ataupun di KPDN HP sana. Ada dorang begitu senarai-senarai harga-harga barangan pada musim perayaan ni. Berapa dia punya harga yang patut ditetapkan pada musim perayaan ini, okey? Lepas tu, kita beli secara bundle untuk dapatkan penghantaran percuma dan ikut kemampuan dan jangan bersaing lah orang bilang kan. Kalau macam kita nampak baju kurungnya mahal begitu, tapi kita pun mau ikut dia punya orang bilang FOMO kan. Jadi kita mesti ukur baju di badan sendiri berapa budget yang kita boleh beli barang di online. Dan rancang kewangan dan senarai semak pada musim perayaan. Yang paling penting, guna aplikasi untuk dapatkan cashback. Okey, betul. Cashback. Dan seterusnya juga, saya mau kongsikan juga pasal sekarang kita kan dalam musim-musim yang mau balik kampung sudah kan. Terutamanya hari ini ada sudah yang bergerak ke kampung. Tadi saya sudah ada nampak beberapa berita di newsfeed, di page muka buku biru, ada yang sudah mulai jam, sudah perjalanan ke Ranau. Kemana lagi tadi tuh saya nampak ke Sendakan, ada sudah. Hai Blessing Sari, hai. Jadi di sini saya mau kongsikan juga mengenai nak balik kampung, pastikan rumah kamu orang selamat. Jadi ini yang kamu orang perlu tahu sebelum kamu orang balik kampung atau bertolak ke perjalanan kamu balik ke kampung. Oke, thank you yang sudah menonton pada petang ini. So di sini, jadi kita boleh mulakan dalam 10 langkah sebagai senarai semak lah kalau kamu orang mau jalankan. Jadi di mana jangan lupa untuk tutup Swiss elektrik kamu orang. Itu paling penting tuh, benda basic itu Swiss lampu tanda, Swiss lampu dapur, Swiss lampu bilik, jangan lupa. Tapi Swiss lampu di luar itu pasanglah. Kalau tidak mau pakai yang Swiss lampu yang orang bilang mau berjimat elektrik, pakai yang solar. Boleh cari, banyak kedai ada jual itu. Dan juga yang paling penting juga, pastikan pintu, tingkap dan grill berkunci rapat. Musim-musim perayaan ni kadang-kadang kita lupa mau kunci kita punya pagar itu. Paling takut lah itu. Nanti mana tahu ada si pencopet di situ. Jadi kita mesti pastikan kita punya pintu, tingkap, segala pagar, semua pagar tutup. Pastikan tidak ada ruang orang boleh masuk ke sana. Macam ruang ke hati lah pula kan. Dan juga saya mau kongsikan juga di sini. And then pasang pemasa, timer lampu dan aktifkan penggerah CCTV ya. Okey, saya bukan menjual saya tengah kongsikan maklumat, okey. Nah, dia bilang Putra Katak besok ada di Papar Kampung Buang Sayang Masjid Al-Jaria untuk jualan madani. Okey, thank you Sharon sudah kongsikan. Kalau kamu orang ada info-info macam jualan Rama Madani tu, boleh juga kamu orang komen di sini. Jadi kita punya kawan-kawan akan tahu di mana ke lokasi-lokasi yang kita boleh pergi membeli untuk persediaan hari raya ini. Dan yang paling penting juga, maklumkan kepada jiran yang dipercayai untuk pantau. Macam contohnya, kamu orang mau balik kampung kan, jadi kasih tahu lah jiran kamu, hai besok saya balik kampung. Jadi kamu di sini juga kan, kalau kamu rapat dengan kamu orang punya jiran lah kan. Hai sis cantik, terima kasih. Dan di sini juga kita mau tengok juga tutup pipe air utama dan pastikan tidak sisa makanan di tong sampah. Okey, ini paling penting. Mesti mau tutup pipe utama. Mana tahu ada kebocoran pipe kan. Jadi jimatlah air kamu. Lepas tu jangan tinggalkan sisa makanan kamu di sinki itu. Kalau kamu orang mencuci-cuci, masak-masak pada saat-saat akhir mau bertolak ke kampung, pastikan buang. Nanti rezeki tidak akan masuk orang bilang. Pastikan buang bersih dulu keadaan rumah, sisa-sisa semua buang dia. Jangan biarkan di rumah. Nanti makhluk-makhluk yang memakan. Jadi mesti buang itu sisa makanan di tong sampah. Dan di sini juga kita mau kasih tahu juga, biarlah lambat sedikit bertolak, asalkan rumah kita itu selamat. Barulah tenang kita mau beraya. Jangan pula tem-tem salam-salam beraya-raya, mengucap-ngucap selamat hari raya pada family kawan-kawan. Tiba-tiba teringat, saya dah kunci ke pagar rumah saya itu. Sudahlah tiada CCTV di rumah lagi. Nah, macam mana itu? Jadi pastikan kamu orang, orang bilang biar lambat. Yang penting rumah kamu selamat, semua sudah kamu orang atur. Miss Malaysia Pageant, thank you sudah follow Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Dan juga saya mau kongsikan juga di sini ya, pasal di mana orang ramai yang pulang ke kampung ini, digalakkan
membuat laporan melalui aplikasi Volunteer Smartphone Patrol ataupun kita kenali sebagai VSP, di mana ia membolehkan pemantauan keselamatan dilakukan sepanjang musim. Jadi kamu download lah ini VSP di handphone kamu kalau kamu lambat balik di rumah ataupun cuti lama di kampung. Sebab kenapa? VSP ini dia adalah aplikasi mudah alih yang membolehkan orang awam untuk melaporkan segala kejadian jenayah atau aktiviti mencurigakan yang kamu orang nampak tiba-tiba. Limpas-limpas di tempat jiran, nampak pula ada macam ada orang nek-nek pagar. Inilah guna di aplikasi dia, bolehlah kamu laporkan di sini, tangkap gambar. Okey, kalau kamu orang tidak mau pergi balai polis, boleh lapor di sini. Dan juga hantar maklumat terus kepada polis. Macam saya cakap tadi, ambil gambar lokasi dan butiran kejadian, semua di hujung jari. Tidak perlu pergi di balai polis. Guna jenis aplikasi Volunteer Smartphone Patrol ataupun kita kenali sebagai VSP. And then macam saya sebut tadi lah, dia hanya di hujung jari saja, tidak perlu pergi balai polis. Ini memang sangat berguna ini aplikasi ini. Ini saya sudah kasih kongsikan tadi. Yang paling penting juga semasa kamu orang bercuti-cuti ni, ingat-ingatlah sikit macam melodi sudah saya ni. Ingat-ingatlah, macam saya cakap tadi, pasang lampu automatik ataupun solar. Selamat Hari Raya semua, selamat Hari Raya juga. Dan elakkan kongsi percutian di media sosial. Maksudnya di sini kalau kamu di rumah kan, kalau kamu orang di rumah, pastikan janganlah kamu upload kamu orang berada di KL kah, di Ranau kah, di mana-mana. Sebab kalau kamu orang upload, kalau ada orang yang tahu kamu berada di mana, tahu rumah kamu kosong, itulah masa dia orang akan pergi di rumah kamu orang. Pergi orang bilang mencuri ke, datang ke rumah kamu orang tiba-tiba. Sebab orang tahu kamu orang sedang bercuti. So elakkan kongsi percutian kamu orang semasa kamu orang tiada di rumah. Kalau mau kongsi, pastikan kamu orang waktu itu sudah balik daripada percutian, barulah kamu orang share gambar kamu orang. Begitu. Okey? Jadi itu adalah aplikasi yang kita mau kongsikan kepada kamu orang, yaitu VSP, yaitu aplikasi daripada PDRM. Okey, jangan kamu orang lupa download. Dan akhir sekali juga saya mau cerita. Bela dorang mencuri, miskin juga saya. Menyesal dia masuk rumah saya. Aina sis, jangan juga sis, jangan begitu. Jangan begitu. Sis lah pula. Jangan juga begitu Uncle Rosli. Okey, kita mau kongsikan. Saya mau tanya dengan kamu orang, okey? Kamu orang sudah tengok ke itu? Kita Jabatan Penerangan Negeri Sabah ada buat satu video khas sempena Hari Raya yang bertajuk Sayangi Selagi Ada. Ya, di mana kadang-kadang kan kita ni kan orang biasalah, mudah alpa, mudah lupa. Kita lupa yang paling berharga itu adalah sebenarnya yang masih ada di sisi kita. Jadi kalau kamu orang mau tahu, saya tidak mau cerita panjang pasal ini video. Kamu orang saksikan Sayangi Selagi Ada di semua platform media sosial Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Di sini kamu orang akan nampak apa yang akan berlaku kepada Mizal. Apa akan berlaku kepada Mizal. Jadi kemarin sudah ada part 2, part 1. Dan yang part yang ketiga belum keluar lagi. Mungkin ada sudah yang tunggu-tunggu. Inilah masa dia nanti kamu orang akan tengok. Tunggu saja. Kami akan kongsikan. Itulah kamu orang yang sedang menonton. Wajib untuk follow Jabatan Penerangan Negeri Sabah untuk saksikan part yang ketiga Sayangi Selagi Ada ini. Okey? Sebab dia ada banyak pengajaran yang kamu orang akan dapat di sana. Mr. Pejal, hi sis Sunday. Hello Mr. Pejal. Jadi ini yang saya mau kongsikan dengan kamu. Jangan lupa tekan button notification kamu orang untuk kamu orang saksikan lagi part 3 Sayangi Selagi Ada. Surprise untuk kamu orang. Jadi itu saja yang saya mau kongsikan pada hari ini. Kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan Uncle Rosli. Siapa Jabatan Penerangan Suk sama Keningau? Boleh kasih tahu tu Jabatan Penerangan Suk, Keningau sama Nabawan suruh datang beraya rumah saya. Okey, saya screenshot dulu. Okey, technical tolong screenshot, kasih kita sampaikan kepada kita punya Jabatan Penerangan di Keningau, Suk sama Nabawan untuk dorang hadir di rumah Uncle Rosli itu, dia jemput itu. Jadi saya rasa ini saja perkongsian yang kami mau kongsikan kepada kita punya
penonton pada hari ini, pada petang ini. Saya harap kamu akan mendapatkan sesuatu yang bermanfaat dan teruskan. Ada lagi si Angka Rosli komen, Sio. Kampung Sinar Harapan Suk ya. Kampung Sinar. Bila hari raya keberapa tuh Angka Rosli? Hari raya keberapa itu? Coba kasih tahu dulu hari raya keberapa? Hari raya keberapa? Supaya kita punya Japan di Keningau Suk sama Nabawan tahu. Hari raya keberapa? Pertama, kedua, komen dulu sebelum saya mengakhiri segmen pada petang ini. Mana sudah si Uncle Rosli nih? Thank you yang sudah follow Mami Noy. Thank you yang sudah follow. Thank you so much. Siapa lagi? Follow. Ini ada sudah si Uncle ini mengomen di sini nih di hari raya keberapa dia akan jemput. Jadi saya rasa itu saja. Kita akan berjumpa lagi pada hari Rabu setiap jam 2:30 petang di TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Oke, bye-bye Kamura.